to my party. We're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a- Tem que merah mau merah lebih bala. Yeah.
मेरा हम मेरा लपे वाला Ini putar-putar ya ke? Sacho tu buat dia nak kisik kuat tu dah. Nanti pin, ini boleh dia dah. Allah nampak bagus kuat dia. Ha. Ya. Kan nak pena yo. Kabel lah lain. Tek. Kalau tu lah dia. Abe, memang ngalah pena. Mau nyanyi tinggal. Pena tu. Kalau tu lah dia. Kau nak balon tak? Kau sewanya tu nak cie tu baby tu dah. Ping. Oi. Mantap. Cempago soso. Soso ya, soso. Jangan nong kan balang gitu. Ya. Nampak lah. Ini nampak di bawah hari lalu ni. Lai. Mantap kak. Kena nak tangan dua. Entar lagi apa ye? Kenapa? Jangan tadi tak kencing tak kemal. Kau tu buat dia yang jangan kena juga. Masih lagi tembaga lah. Examen lah. Kadang dia pun kena dia kerjaan dia juga. Ah, sahaja dah. Macam, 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 macam
Wah, selanjang apa? Bancang. Udah. Sekarang udah dilak, dekat betong lah. Bancang, bancang bawah ini. Oh, mudia lagi. Ini petar nih tu. Banyak tu bancah tu mana? Inan mandor dia. Suruh tanah rekat tu. Suruh nyang jalan tu. Sagapik suruh nyang tu. Iya itu. Gapik suruh tanah tu. Parang, parang. Ini yang bodoh. Alah. Wah, sini nomor 2. Hei. Hei. Gambah, itu gambah. Kalau ada itu, kita lihat. Gambah. Dia nak kerangge, dia belum. Pak dia dah kerangge. Mesti si kuman, si kuo, kau si kuo. Udah itu bagi. Yeah.
Anjir banyak. Lo nembak orang tahu. Santai tapi pasti terus. Gimana kalau HP dia? Di labuah.